A'udzubillahi minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbilalamin Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala pagi ini sekali lagi kita dapat bersama-sama dalam sesi tadabbur harian hari ini insya-Allah sahabat-sahabat semua kita akan bersama-sama di muka surat yang ke-46 insya-Allah dan kita akan baca pada pagi ini daripada surah al-baqarah ayat 270 sehingga ayat 273. Ha 270 sehingga ayat 273 surah al-baqarah muka suratnya ialah muka surat 46. Hari ini 18 hari bulan Syawal tahun 1442 Hijriah bersamaan dengan 31 hari bulan Mei tahun 2021 Masihi. Hari ini hari Isnin moga-moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan memberi manfaat kepada kita dengan sesi kita pada pagi ini. Moga-moga Allah Ta'ala akan jadikan Quran ini sebagai pemandu hidup kita sentiasanya, bukan hanya seketika tetapi setiap masa insya-Allah. Bukan hanya di masjid tetapi di luar masjid, bukan hanya semasa kita bersolat, bukan hanya semasa kita bulan Ramadan kita membaca Al-Quran, mentadabbur Quran tapi setiap masa insya-Allah dalam bulan Syawal. InsyaAllah hari ini kita akan melihat beberapa perkara yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam uh, surah di dalam uh, muka surah ini pada hari ini iaitu hampir keseluruhannya adalah bercerita tentang infak eh. Bercerita tentang uh, bagaimanakah kita nak uh, salurkan duit kita dan bagaimana kita nak gunakan manfaatkan duit kita. Ke mana kita nak beri? setakat mana kita nak berikan dan sebagainya. Jadi semua ini adalah berkaitan dengan harta infak sedekah nazar seterusnya maka Allah Taala akan ceritakan kepada kita di dalam muka surat ini insya-Allah. Ah ha, moga kita akan terpandu ah ha, dengan ha, pembacaan dan juga sesi kita pada pagi ini. Auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim wama anfaqtum min nafaqatin au nazartum min nazrin fa innallaha ya'lamu wa ma lil zalimina min ansar. Sadaqallahul azim. Ayat yang saya bacakan tadi ialah berkenaan dengan yang pertamanya ialah Nafaqah uh, nafkah. Nafkah artinya ialah bukan harta nafkah eh. Tapi maksudnya ialah nafkah itu harta yang kita berikan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Nafkah kalau kita beri kepada nafkah tu isteri yang itu ikut bahasa Melayu eh, itu adalah sebenarnya satu kewajipan tapi yang disebutkan di sini adalah satu nafkah iaitu sama ada nafkah itu wajib ataupun sunat ni. Nafkah wajib kita panggilkan uh, infak wajib ah ha, sorry. Infak wajib adalah uh, maksudnya adalah uh, zakat Dan kemudian yang keduanya adalah infak sunat yang kita panggil dia sebagai uh, sedekah dalam bahasa Melayu ni kan. Ha, tetapi sebenarnya dalam bahasa Arab kalau sedekah ni dia mempunyai dua makna kan sama ada Uh, sedekah itu wajib ataupun sedekah itu sunat. Jadi dua-dua tu dipanggil sedekah eh? Dan diambil daripada perkataan sedekah iaitu artinya benar. Iaitu nya uh, dia nak menunjukkan kita ni ni benar dengan Allah Subhanahu Wa Taala. iaitu benarnya hati kita, benarnya iman kita sebab itulah kita keluarkan. Kita kita Proofkan seolah-olahnya. Kita mesti tunjukkan bahawa kita ni memberi kerana datangnya adalah daripada rasa benarnya nak membuktikan kita ni benar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah taala tahu apa yang ada dalam hati kita kan tetapi itu adalah merupakan uh, sebagai pembuktian. Jadi Allah Subhanahu taala sebut sini apa-apa sahaja yang kamu infakkan eh yang kamu berikan di jalan Allah Subhanahu wa taala min nafaqatin. Tak kiralah kan banyak ke sedikit kan nafkah sini maksudnya lah banyak ke sedikit ke uh, apa lagi kan ikhlas ke tak ikhlas ke uh, sama ada wajib ke sunat ke uh, semua saja ataupun Allah Subhanahuwataala sebut sini nazartum min nazrin ataupun satu lagi ialah nazar apa-apa saja yang kamu nazarkan eh, yang kamu nazarkan ertinya satu benda tu asalnya ada tak wajib eh. tetapi apabila kamu nazarkan dia maka dia akan jadi wajib ha, seperti seorang tu berkata ha, dia kata ha, apa ni ha, kalau aku baik daripada sakit aku ni aku nak sembelihkan aku nak hadiahkan ke aku nak infakkan ke aku nak, ha, itu nama dia adalah ha, apa ni nazar apabila seorang itu bernazar maka menjadi kewajipanlah ke atasnya menjadi wajib yang asalnya sunat saja tapi menjadi wajib atas dia untuk menunaikan perkara tersebut jadi Allah SWT kata apa-apa yang kamu infakkan apa-apa yang kamu nazarkan maka fa'innallah ya'lamuh. Allah Taala tahu tahu apa? tahu niat kamu tahu keikhlasan kamu tahu semualah kan Makna Allah Taala tahu Artinya bukan tahu semata-mata tahulah tetapi artinya adalah tahu dan Allah Subhanahu Wa Taala akan membalas apa yang ada di dalam hati kamu tu. keikhlasan kamu ke atau tidak dan sebagainya Allah Ta'ala tahu. Jadi wamaliz zalimin min ansar Allah Taala sebut sini selepas daripada itu ialah apa iaitu maliz zalimin dan tidak adalah bagi orang zalim itu min ansar daripada penolong-penolong. Ertinya sini penolong ni apa? iaitu yang akan dapat menghalang uh, dia daripada terkena azab Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Zolimi ni siapa? Zolim kalau ikut makna asalnya ialah Zolim secara umum lah Tapi ulama-ulama tafsir kata ha, Di sini oleh kerana dia berkaitan dengan infak situ Ertinya di sini Zolim di sini ialah ertinya tu Iaitu orang yang sama ada tak bayar zakat Sepatutnya dia bayar zakat Dan kemudian, kemudian dia sepatutnya bernazar Dia tak bayar, tak dia tak bayar nazar dia ha, Ataupun orang yang infak bukan pada tempatnya Dia ada harta tetapi diberikan bukan pada tempatnya Jadi itu pun dipanggil orang Zalim eh sebagaimana yang disebutkan oleh ulama tafsir berkenaan dengan zalim di dalam ayat ini khusus kepada orang-orang yang berkaitan tadi tu orang ada harta orang yang tak bayar zakat orang yang menderma bukan ikhlas kerana Allah Ta'ala orang tak bayar nazak semua tu adalah maliz zalimin itu orang dipanggil orang zalim jadi Allah Ta'ala kata kalau orang terzalim dia buat berkata tu maka tak ada bagi dia ansar tak ada siapa pun yang akan dapat menghalang daripada azab Allah subhanahu wa ta'ala Seterusnya Allah SWT sebut selepas tu ialah ayat 280 271. Apa dia sebut? In tubadus sadaqati fani'ammahiyah. Ini masalah sekarang masalah kedua ialah masalah uh, seseorang itu uh, bersedekah. Iaitu sedekah sini adalah uh, sedekah sunat eh. Sedekah sunat eh yang dimaksudkan di dalam ayat 271. Kenapa? Kerana sedekah wajib ini yang paling afdal ialah kita mengeluarkannya secara terang-terangan eh yang wajib eh. Kenapa? Ulama-ulama kata kalau suatu tu yang wajib maka eloknya dibuat secara terang-terangan kerana apa? Untuk menolak mungkin eh uh, tohmah orang atau juga menjadi kuduah kepada orang ataupun juga untuk kita berikan supaya orang-orang uh, yang sepatutnya mendapat manfaat tu dia akan tahu kan bahawa uh, dia ni uh, boleh dapatlah dan dia boleh minta dan sebagainya. Tapi kalau senyap-senyap ini sedekah wajib eh sedekah wajib itu zakat ini kalau dibuat secara senyap-senyap nanti orang tak tahu nah, itu yang wajib eh yang wajib kemudian yang diceritakan dalam ayat ini ialah berkenaan dengan sedekah yang sunat jadi sebab tu Allah SWT kata in tu badus sadaqati fani'immah ya kalau kamu bersedekah yang sunat ni maka in tu itu tu badu tu makna zahirkan maknanya tunjukkan fani'immah ya Allah kata elok je tak ada jadi masalah sebenarnya kan Ha, nah, maknanya ni, kalau sedekah sunat pun, kalau kita buat secara nampak pun sebenarnya adalah tak jadi masalah. Dengan syarat ialah, apa dia mesti ikhlas kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau tak ikhlas, maka tak akan dapat apa-apa. Tapi kalau ikhlas, kemudian dia nak, nak buat secara zahir ni. Eh? Maka tak jadi masalah kan. Eh? Mungkin sebab nak jadi contoh kepada orang lain. Tetapi Allah subhanahu wa ta'ala sebut selepas, selepas daripada tu, in tukhfuha, wa in tukhfuha. Tapi kalau dia sembunyikan, artinya kalau dia rahsiakan, dia buat secara senyap-senyap eh. -senyap, Waktu tu hal fuqara dan kemudian diberi pada fuqara maknanya dia buat benda tu eh bukan dia tak buat rahsia-rahsia tapi tak buat tak jadi apa-apa ini rahsia tapi dia buat nah, kemudian jadi Allah SWT sebut sini fahuwa khairul lakum itu adalah lebih baik jadi kesimpulan daripada sini apa kalau sedekah yang sunat ni ni dirahsiakan lebih baik kerana apa kerana dia lebih dekat kepada lebih dekat kepada untuk menjaga hati eh daripada adanya perasaan-perasaan mungkin tak ikhlas dan sebagainya Ha, nah, itu adalah tapi jika sekiranya seorang itu nak uh, apa ni menzahirkan maka tak tak juga macam masalah. Yang penting ialah niat dia. Kan? Nah, walaupun kita kata yang sunat ni yang eloknya yang lebih baik adalah itu disembunyikan. Jadi sebab itulah kita ni, janganlah uh, menuduh orang dan sebagainya kan. Asyik-asyik uh, kalau kita tengok orang tu, uh, menzahirkan apa yang dia buat, maknanya uh, saudara kau sunat kita kata, oh ni tak ikhlas, ni tak ikhlas kan. Uh, itu bukan kerja kita kan. Ikhlas tu dia dengan Allah Taala yang pentingnya. Tapi kecualilah kalau dia memang nak menunjuk betul kan. Uh, tapi kalau nak menunjuk kemungkinan dia nak buat macam tu, nak tunjuk tu kenapa? apa? Kerana? kerana supaya menjadi kuduah kepada orang lain. Uh, jadi, oleh kerana itulah, maka kita kata kat sini, into bedu pun okey, kalau dia nak zahirkan pun okey tapi kalau dia nak sembunyikan pun adalah itu adalah lebih baik kata Allah Subhanahu wa taala fa huwa khairul lakum itu adalah lebih baik wa yukaffiru ankum min sayiatikum Allah taala kata kedua-dua ni dalam kes kedua-dua ni kan orang-orang yang mendermakan meninfakkan memberi sedekah kan Allah Subhanahu wa taala kata maka Allah Subhanahu wa taala akan yukaffir akan menghapuskan daripadanya sebahagian daripada kesalahan-kesalahannya Ha, jadi ulama sebut sini kan min sayiatikum min dalam bahasa Arab ni dia ada dua makna. Satu nama dia min bayaniyah dipanggil iaitu min yang menjelaskan eh. Bukan nak kata sebahagian bukan. Tapi ada satu makna lagi min ni dia panggil min lit tabiin. Min lit tabiin ni makna sebahagian. Ha, jadi untuk min di sini wa kafir ankum min sayiatikum adakah min ini untuk menjelaskan iaitu dosa-dosa semua akan dihapuskan ataupun dosa ni sebahagian ulama besar mengatakan sebah, sebahagian besar daripada ulama mengatakan bahawa min di sini maksudnya ialah min litabai kerana apa kerana tak semua dosa dihapuskan kan tak, ada dosa yang tidak dihapuskan seperti contohnya dosa-dosa yang berkaitan dengan orang sebagai contohnya ha, ataupun dosa-dosa besar kan ha, maka dosa-dosa sini ialah mengikut berdasarkan kepada tahap setakat mana dia ni ikhlas kepada Allah Subhanahu Ha, jadi kalau ikhlas dia tinggi maka banyaklah dosa yang akan diampunkan oleh Allah wa yukaffir dia akan mengkifaratkan ha, me akan menghapuskan sebahagian daripada dosa-dosanya wallahu bima ta'maluna ta khabir dan Allah Subhanahu wa taala Maha tahu. Ha, khabir ni lebih daripada alim lagi. Alim tu tahu tapi Allah Taala segala-galanya semua Maha kan. Tapi khabir ni nak menunjukkan kepada pengetahuan yang lebih-lebih mendalam walaupun perkara-perkara yang sangat halus. Ayat seterusnya ayat 272 eh InsyaAllah 272 Allah taala berkata Laisa alaika hudahum Tidak menjadi kesalahan Bukan menjadi tugas kamu Laisa alaika Bukan ke atas kamu Artinya Kamu ni tak bersalah Kamu ni tidak dipertanggungjawabkan Apa? Hudahum Men Memberi petunjuk kepada mereka Hudahum Petunjuk kepada mereka Mereka ni siapa? Ada dua pendapat ulama' sini yang pertamanya mengatakan bahawa mereka ni ialah orang-orang kafir yang kedua home di sini ialah orang-orang muslim kita tengokkan apa makna dia kalaulah maksudnya ialah orang-orang kafir maksud di sini ialah berdasarkan kepada satu riwayat walaupun hadis ni mursal tapi dia katakan bahawa Nabi SAW pernah melarang para-para sahabat eh memberi zakat ataupun memberi sedekah dengan tujuan kepada enam muslim yang belum Islam lagi dengan harapan baru dengan beri duit ni akan dapat memberi petunjuk kepada mereka kepada Islam. Jadi ada sahabat-sahabat yang berfikiran macam tu ni eh? iaitu beri duit supaya apa? supaya mereka ni masuk Islam. <coughs> Jadi Allah Subhanahuwataala berkata, sini kan. Jangan kata, masalah, masalah masuk Islam, masalah mereka ni dapat hidayah, tak dapat hidayah dan sebenarnya ni itu adalah sebenarnya itu adalah urusan Allah Subhanahuwataala. Wa ma alaikka illal balagh. Ke atas kamu wahai Nabi dan ke atas kamu wahai semua muslim-muslim semua atas dunia ni yang menjadi tanggungjawab kamu adalah apa iaitu kamu ni hanyalah bertanggungjawab untuk menyampaikan jadi apabila kamu dah sampaikan maka jangan menggunakan duit katakan untuk menarik orang itu kepada agama <tuh> tapi kita kena guna duit untuk apa ni menceritakan untuk memberi supaya mereka ni nampak Islam dan semua itu cerita lain eh tapi ini maknanya beri duit supaya macam upah sikit kan. Ha, masuk Islam eh, lah, bagi duit. Masuk Islam. Kalau masuk Islam bagi duit. Nah, contohnya macam tu. Maka Allah SWT itu bukan tanggungjawab kamu. Adakah boleh tak boleh itu berdasarkan banyak pendapat ulama. Tetapi jangan kita berfikiran macam tu. Iaitu dengan duit itu kita akan dia akan moga-moga akan dapat hidayah kan jadi sebab tu Allah Ta'ala kata laisa alaika hudahum tanggungjawab kamu bukan nak beri petunjuk kepada mereka walakin Allah yahdi man yasha tapi Allah Ta'ala akan beri petunjuk kepada siapa yang dikendakinya wa ma tunfiqu min khairin. Jadi Allah Subhanahu wa taala Nah, minta maaf saya tak nak keluar. Wa ma tunfiqu min khairin, dia berkaitan masih lagi berkaitan dengan infak eh. Berkaitan dengan infak. Jadi adakah sebab itulah ulama-ulama sebut sini Adakah maknanya boleh gunakan duit tu? Jadi sebab itulah dia kata Ayat ini walaupun general kan Laisa'an laika hudahu mualakin Allah yahdi man yasha' Macam general kan kita nampak kan Iaitu apa-apa sajalah petunjuk tak semestinya duit Tapi oleh kerana datangnya ayat ini Di tengah-tengah ayat yang menceritakan tentang infak Maka ulama, sebab itulah ulama-ulama menafsirkan bahawa Maksud infak di sini adalah Maksud uh, apa ni Ber, berusaha untuk memberi hidayah sini ialah bukannya maksudnya adalah dengan memberi duit tu kita akan uh, kata kita akan dapat aman uh, hidayahkan mereka. Jadi kemudian Allah Subhanahu Wa Taala sebut sini, ialah, wa wama tunfiqu min khairin fali anfusikum. Sebenarnya apa-apa saja yang kamu infakkan sebenarnya sebenarnya adalah untuk siapa? Untuk Allah, untuk orang, untuk manusia ha ataupun kita kata kan ah nasib baik aku tolong kau. Kalau aku tak tolong kau miskinlah kau tak ada nama makan kau sebenarnya Allah Ta'ala kata di sini ialah sebenarnya apa wa tunfiku min khairin khairin situ artinya mal maknanya harta eh? sebab dalam Quran kadang-kadang dia guna mal dia guna khairin artinya ialah mal bukannya makna kebaikan bukan eh tapi maksud dia apa sahaja yang kamu infakkan daripada harta kamu sebenarnya Allah Ta'ala kata fali anfusikum untuk diri kamu pahala untuk kamu untuk membersihkan kamu bukannya untuk mereka tu kemudian wama tunfikuna illa ابتغاء وجه dan tidak adalah ni terjemahan dia terjemahan dia wama tunfikuna dan tidak adalah apa yang kamu nafkahkan melainkan ابتغاء melainkan untuk mencari wajah untuk mencari makna keredaan Allah subhanahu wa taala ayat ni ni kalau ikut dari segi bahasanya ialah apa dia kata ialah dia khabar eh khabar ni ertinya apa nak memberitahu tapi sebenarnya ulama kata sini dia bukan dia khabar. Dia khabar betul dari sudut nahunya, dari sudut bahasanya betul dia khabar. Tetapi al khabaru bima'nan nahyi ulama kata kan. Iaitu apa? Khabar tapi sebenarnya memberi makna larangan. Larangan apa sini? Apa yang dia larang kat sini? Yaitu kalau kamu nak infak jangan sekali-kali kamu infakkan melainkan kerana untuk mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Maknanya tak boleh tak boleh kita ni infak satu benda untuk mencari selain daripada keridaan Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud ayat wama tunfikuna illa ابتغاء وجه الله. Kemudian wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum. Allah Taala ulang lagi. Ulang lagi dan dia katakan ayat ni kan ayat ni wama tunfiquna min khairin yuwaffa ilaikum dia adalah mengukuhkan apa yang disebutkan yang tadi iaitu apa? Wama tunfiqu min khairin fali anfusikum. Yaitu nak ceritanya Allah Taala nak ceritakan kepada kita iaitu apa? Apa-apa yang kamu nafaqah ni apa-apa yang kamu infakkan apa-apa yang kamu sedekahkan apa yang kamu berikan di jalan Allah sebenarnya adalah untuk diri kamu jadi wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum Allah Taala akan balas untuk kamu dan kemudian Allah Taala kata wa antum la tuzlamun dan kamu tidak akan dizalimi maksud tak akan dizalimi apa maksudnya adalah kamu tak akan dikurangi walaupun sedikit Allah Taala tak akan kurangkan kamu sedekah ikhlas kamu macam ni, kamu sedekah macam ni, kamu infak macam ni, maka Allah Taala akan tengok semua benda tu. Ha, jangan takut kan. Eh. La tuzlamun, kamu tak akan dizalimi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Eh tak adillah kan sini ya. Kalau kita sekarang kan macam-macam ada tengah jalan ni kan. Kita bayar 1 juta, tengah jalan tu sebenarnya harga barang tu kadang-kadang kosnya bukan 1 juta, 500 ribu je contoh eh contoh kan. Ha jadi 500 ribu. Tapi yang 500 ribu tu lah pergi ke mana? Tu pergi banyak poket orang ni, poket ni rasuah banyak kan. Ah ha, itu maknanya apa kan? Sebenarnya kos sebenarnya tak macam tu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala ni bila kita infakkan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah Subhanahu Wa Taala tahu kan kamu tak akan dizalimi walaupun sedikit kan. Tak ada orang lawan ambil tak ada tengah-tengah jalan ni kan. Ha. kemudian ayat seterusnya ialah ayat yang terakhir tapi panjang eh? ayat yang kedua terakhir minta maaf pada hari ini agak panjang sikit iaitu apa apabila datangnya ayat tentang infak menyuruh infak di jalan Allah Subhanahu Wa Taala bersedekah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala kan jadi adalah sahabat-sahabat ni yang bertanya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. tu nak infak ni pada siapa? Ha, jadi siapakah yang paling diutamakan dalam infak ni? Sebelum daripada ayat ni kita kita dah baca dulu kan tentang apa? Dia katakan oh kepada para sahabat, kepada orang-orang kerabat, kepada ni kepada ni dan sebagainya kan. Jadi Allah Subhanahu taala sebut lagi dalam ayat yang kita baca pada pagi ni iaitu Allah Taala sebutkan infak-infak ni ni adalah lil fuqara untuk orang-orang fakir. Fakir mana? Apa yang dikatakan fakir tu? Fakir ni kita dah jelas, itu banyak penjelasan ulama' kan? Tapi di sini secara umumnya, Allah Ta'ala kata sini, ulama' kata sebab nuzul ni, ialah kerana ada lebih kurang, eh, 300, ada setengah ulama' kata 400. Eh. 400 orang sahabat-sahabat yang mana mereka ni tak ada harta. Majoriti mereka ni, mereka berasal daripada luar Madinah. Eh. Jadi mereka ni tak ada harta, mereka ni tak ada isteri. Jadi mereka ni tinggal di masjid oleh kerana mereka tinggal di masjid maka akhirnya dibuatlah satu satu kawasan khusus yang diketuai ketua mereka ni ialah Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi mereka ni ramai, mereka ni tak bekerja, bukan tak bekerja apa maknanya tak bekerja. Tapi maknanya tak bekerja bukan kerana malas eh, tapi kerana mereka ni sibuk eh sibuk apa? sibuk mereka ni yang pertama ni mereka ni belajar dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka banyak belajar. Jadi kita tahu kan Abu Hurairah ni banyak belajar dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi oleh kerana itulah dia banyak mengumpulkan hadis. Orang lain sibuk dengan ladang, orang lain sibuk dengan ni dan sebagainya, tapi dia ni adalah fokus untuk yang pertamanya adalah belajar. Yang keduanya ahli suffah ni, yang dipanggil ahli suffah ni ialah mereka ni adalah orang-orang yang sentiasa berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala kalau ada ghazwah mereka akan ikut ghazwah ni maknanya peperangan yang dihadiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun kalau ada sariyah sariyah ni ialah uh, iaitu sahabat-sahabat uh, yang keluar daripada Madinah ni bukan untuk maknanya yang tidak disertai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi mereka ni ni mereka ni akan uh, keluar bila tak ada Nabi, tak bersama dengan Nabi, maka dipanggil sebagai Sariyah bila kalau ada nabi dipanggil ghazwah. Jadi banyak sangat eh sebenarnya syariah-syariah ni yang diutuskan oleh nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi oleh kerana banyak tu syariah tu banyak kan. Jadi para sahabat yang mengikuti syariah ini ialah mereka lah ahli sufah ni akan sentiasa mengikut syariah-syariah ini kan. Mereka ni keluar walaupun mereka ni tak di uh, tak uh, tak bersama dengan nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu kerja ahli sufah, kan Jadi oleh kerana itulah mereka ni kita boleh katakan mereka ni adalah sibuk kan. Ha, sibuk iaitu sibuk uh, tak sempat lah untuk bisnes, untuk pergi bertanam sebagaimana pada sahabat-sahabat yang lain jadi Allah Ta'ala sebut sini untuk mereka lah sepatutnya fokus diberikan harta sedekah, harta infak, kenapa? Karena kerana mereka ni menghabiskan masa banyak masa mereka ni terhabis terguna untuk belajar Islam itu yang pertama, yang kedua ni adalah untuk berjuang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala menyebabkan Islam, jadi oleh kerana itulah ulama-ulama kata di zaman moden ini, walaupun dah tak ada ahli sufah, tapi kita sepatutnya memfokuskan infak kita pada perkara ni perkara yang dibuat oleh ahli sufah ni iaitu apa mereka ini adalah belajar Islam dan yang kedua mereka ni adalah iaitu kepada orang-orang yang menggunakan harta mereka untuk menyebarkan Islam nah, jadi itulah dikatakan lil fuqara jadi mereka ni dipanggil digelar oleh Allah Subhanahuwataala di sini sebagai orang-orang fakir allazina ushiru fi sabilillah Uhsiru ni terkurung kalau ikutnya terkurung tertahan tak boleh maknanya mereka ni Uh, apa ni tak boleh nak pergi berniaga macam orang lain kan mereka tak boleh ni tak boleh dan macam-macam sekali jadi Allah Subhanahu taala sebut sini mereka ni tertahan di jalan Allah Subhanahu wa taala eh bukan tertahan maknanya tapi tertahan maksudnya oleh kerana mereka ni terhad masa mereka ni kan la yastati'una darban fil ardi mereka ni tak boleh nak keluar tak boleh nak keluar maknanya la yastati'una tak boleh dorban, dorban tu maknanya Ber, ber, berlayar mereka ni tak boleh bermusafir tak boleh pergi bisnes itu nama layar starting owner mereka tak mampu nak buat macam orang lain kan ha, yang apa ni yang mampu untuk berjuang kan mampu untuk apa ni pergi bisnes dan sebagainya yah sabuhumul jahilu agniya minat dan mereka ni pula sifat mereka Allah Taala sebut sini apa mereka ni ni kan mereka ni tak meminta-minta mereka tak adalah pergi minta orang kan minta pada ni sebab apa itu nama dia ta'fuf kan. Ta'afuf ni ialah sifat tidak meminta-minta Walaupun mereka ni miskin Jadi Allah SWT sebut sini uh, Apa ni Orang-orang yang kaya Orang-orang yang tak tahu ah, Minta maaf Orang-orang yang tak tahu Al-jahil Allah SWT kata sini kan Iaitu mereka ni Orang-orang kaya Yang jahil Arniak Arniak yang jahil ni Mereka sangka bahawa Mereka ni Okey Tak miskin pun Tak miskin pun Tapi sebenarnya mereka ni adalah Miskin Tapi Kenapa dikatakan mereka ni tak miskin Sebab mereka ni Ta'afuf mereka tak minta minta. Ta'arifuhum bisimahum. Allah Ta'ala kata, sebenarnya kamu boleh kenal mereka. Dengan apa? Dengan simak mereka. Simak ni apa? Iaitu mereka tanda-tanda. Tanda-tanda mereka apa? Ulama-ulama sebutlah di antara tanda-tandanya ialah simak uh, simah ni maknanya ialah alamah. Alamah mereka iaitu apa? Mereka ni tawadok mereka ni lebih suka uh, apa ni uh, bersusah ada kesan-kesan susah kesusahan eh, pada diri mereka eh. maknanya mungkin cara pakaian mereka ke kadang mereka ni selalu lapar ke tapi mereka ni tak meminta mereka ni senyap saja jadi Allah Ta'ala kata tak kamu kenal mereka ni kamu boleh tahu mereka ni melalui tanda-tanda yang ada pada mereka la yas'alunan nasa ilhafa tapi mereka ini tak pernah minta kepada orang lain ilhafa ilhafa tu maknanya ialah bersungguh-sungguh minta kadang-kadang nak -kadang minta minta-minta kan No, no, no kan kadang-kadang ada kan orang-orang yang setengah-setengah tu kan yang minta tu terlalu menekan eh. Ha. Dia menekan orang sampai tension orang yang uh, diminta tu kan. Kenapa? Asyik minta minta permintaan. Ha tu itu nama dia ilhafa. Jadi orang ni ni apa ni para fuqara fuqara uh, ni yang ahli sufah ni ni mereka tak buat macam tu mereka ada yang kata mereka ni minta juga tapi minta maknanya sekali je mereka tak ada ilhaf lah. menekan-nekan menekan-nekan oh, sampai rasa tertekan kita ni kenapa terlalu meminta mereka nah, tak ada perkara tu tak ada pada mereka jadi oleh kerana itulah maka Allah Subhanahu Wa Taala sebut ni Wama ma tumfiku min khairin fa innallaha bihi alim. Ha, sepatutnya sepatutnya uh, apa ni infak-infak sepatutnya hadiah-hadiah sepatutnya sedekah-sedekah sepatutnya ialah apa ni dia salurkan kepada mereka ni kepada orang-orang yang macam ni lah yang sepatutnya diberikan fa inna bihi alim apa yang kamu apa yang kamu beri apa yang kamu infakkan tu Allah Subhanahu wa taala tahu fa inna bihi alim Allah taala kata ayat yang terakhir insyaallah ayat 273 Allah Subhanahu wa taala 74 eh minta maaf eh 274 hmm. Al-lazina yunfikuna amwalahum billayli wan nahar ayat terakhir ni ialah pujian Allah Subhanahu wa taala Allah Ta'ala memuji orang-orang yang menginfakkan harta dia di jalan Allah Subhanahu Wa Taala yang pertama Allah Taala sebut ni bil laili wan nahar di malam dan juga siang wasirron wa alaniyah secara senyap-senyap dan secara terang-terangan jadi Allah Taala sebut sini yang pertamanya pada Tanpa makna terikat dengan waktu. Itu yang pertama kan. Sebab tuan disebut malam dan juga siang. Kemudian sirran wa ala niyah. Iaitu dalam apa-apa ketika. Dalam apa-apa suasana sekalipun. Ha, jadi makna bila-bila masa. Apa-apa ketika. Sejuk, panas, susah, senang. Allah Ta'ala memuji ini. Dan dikatakan ayat ini adalah turun. Uh, kepada beberapa orang sahabah. Iaitu seperti Osman bin Affan. Dan juga seperti Abdurrahman bin Auf. Mereka ni adalah orang yang kaya. Sahabat yang kaya. Jadi mereka ni ni selalu menderma kan dan derma mereka ni ataupun infak mereka ni ataupun sedekah mereka ni tak kira masa tak kira hari tak kira apa kan jadi Allah Taala puji mereka ni allazina yunfikuna amwalahum bil laili wan nahar wasirran wa alaniyah dalam setengah riwayat setengah penafsiran dia kata kenapa didahulukan malam sebelum daripada siang kenapa didahulukan sirron sebelum daripada alaniyah sirron tu maknanya rahsia kan lail maknanya malam kerana didahulukan malam sebelum daripada siang didahulukan rahsia sebelum daripada alaniyah ialah untuk menunjukkan uh, ulama tafsir kata untuk menunjukkan bahawa apa malam lebih lebih afdal daripada siang bukan waktu eh bukan waktu tapi maksudnya ialah dalam keadaan orang tak tahu dalam keadaan orang tak tahu tu lebih afdal daripada orang tahu kecuali dengan sebut-sebut sebab-sebab yang kita sebutkan uh, tadi kan nah, itu Uh, Allah Ta'ala puji sini falahum ajruhum Allah Ta'ala kata bagi mereka orang yang buat macam tu bagi mereka mendapat pahala ya. tapi tak kira kan tak mesti siang tak kira malam eh. maknanya tak kira tak, tak kira terang ataupun tak terang kan sebagaimana yang kita ceritakan tadi kan maknanya dua-dua tu yang pentingnya ikhlas kalau ikhlas maka dia akan mendapat pahalanya inda rabbihim dan wala khawfun alaihim wala hum yahzanun dan Allah Ta'ala kata maka dia tidak akan takut dan dia tidak akan sedih Allah taala hilangkan perasaan ni kan yang kita selalu sebut iaitu apa kan perasaan takut dan juga sedih ni inilah dua benda yang menghantui manusia. Eh? Dia maknanya di kanan dan juga kiri, eh di kanan kiri, maknanya di depan dan juga di belakang eh. Kalau perkara yang dah lampau, perkara yang dah lampau yang sebelum ni ma ma biasanya manusia apa? Apa? Manusia akan sedih. Sedihnya terlepas ni, sedihnya tak buat ni, sedih ni, sedih ni kan. Yang akan datang, yang dalam future maka kita maksudnya akan takut. Takut ni, nanti takut tak dapat, nanti takut ni kan. Jadi perasaan inilah yang sebenarnya yang menyepit eh. Ha, mengepit kita kata, mengepit manusia ni kan. Jadi kalau manusia ni ada takut dan juga ada sedih, maka hidup dia tak akan aman. Jadi sebab itulah manusia yang akan lega, yang akan tak, tak rasa tak ada masalah ialah apabila hilang kedua-dua ni. Hilang rasa sempit, hilang hilang rasa sedih, hilang rasa takut, maka dia akan aman damai insya-Allah diberi ketenangan hati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi setakat itulah saja sesi kita pada sesi tadabbur kita pada hari ini daripada muka surat 46 insya-Allah jumpa lagi dalam sesi akan datang di muka surat yang ke 47 insya-Allah esok hari insya-Allah kalau tidak ada masalah insya-Allah esok hari insya taala pukul 6 pagi insya-Allah. Kita bersama-sama lantara berbur muka surat 47. Wallahu alam bisawam aku laqaul hadza wa astaghfirullah Li wa lakum wassalamu <Sessizuk> alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha sebelum akhir saya nak beritahu eh, jangan lupa insyaallah nak ingatkan jangan lupa untuk hantar link ni untuk share kepada semua sahabat-sahabat. Mungkin-mungkin semua kita akan dapat pahala insyaallah dengan usaha kita yang sedikit saja. Tinggal klik saja tekan saja kan untuk share link ni kepada semua kawan-kawan sama ada di WhatsApp, sama ada di TikTok, sama ada di uh, YouTube sama ada di mana-mana saja eh. insya-Allah eh? dalam media sosial kita dalam Twitter dalam apa insya-Allah sharekan wallahu alam bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insan lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil wa tawasaw bis